Pig pig tu lah pig dia. Pig. Ah, jadi dah. So baru ni Cik B mari dah sini. Baru ni Cik B mari mandi. Lepas tu hari ni Cik B mari makan di kafe Laila Majnu. Nampak viral baru ni kak. Baru ni Cik B mari mandi. Mari keloh lah. Bawa makan ni gapo siap-siap. Mari keloh sini. So hari ni Cik B mari nak terang makan ni sini lah. Gapo sedap di kafe. Nama dia Cafe Laila Majnu. So dekat berapa minit dah duduk? 10 minit lah saya duduk sini. Order tak mai ambil lagi order. Orang ramai. Hari tu Cik B balik awal daripada mandi tu sebab kebetulan hujan. Kebetulan hujan, so terpaksa lah buku-buku kelik lalu. Makanan pun tak ada habis makan. Siap-siap bakar tu dah molek turun hujan. Lepas tu kat kelik lalu. Gitu. So Cik B tunggu dulu orang nak mari order eh. Tunggu waiter dia mari order. Okay, so menu siapa ada menu? Tengok ni orang ni suka tak dengan Cik B. Kena make up sikit baru suka tak. Okay, so menu dia macam kedai Tommy. So harga dia boleh kata nak kata murah tu tak ada lah. Murah sederhana lah. Standard kedai-kedai makan lah. Tapi sebab hari ni lama kot. Lambat sikit order. Ni pun siapa menu ni pun lambat. So air pun air biasa je ada. Tapi ada apa ni, jus Bukit Kudung. Jus Bukit Kudung ni teringat budak duduk di Cameron ke. So itulah kita review makanan dia. Cik B baca lah sikit. Rajin sangat nak baca ya. Tapi ikan dia murah lah. Ni ikan. Lepas tu kita ada ikan siakap jenaka kerapu bawal pari. Standard harga lah. Standard harga ikan siakap RM7. No, okey boleh. Okey, so kita tengok dulu, kita tunggu makanan dia siapa. Lepas tu Cik B review sedap ke tak. Okey. Okey, so saya awak air dia siapa dah. Oh, ada stiker labar pula. Ni Cik B order jus Bukit Kudung. So Cik B nak terak dulu. Sini dia ada leci, telur pok katok, lepas tu dengan lemon, daun pudina. Nanti kita buat resepi. Kita buat resepi, takutlah rindu nak mari sini pula. Jauh nak mari sini dengan rumah Cik B. Dah ada 2 je lebih. Jauh. Tak cekak pun nak buat kereta. Kita minum dulu terak. Bismillahirrahmanirrahim. Ayik buat apa suruh leci. Memang ada leci. Tak masuk. Tawar ni. Sedap macam air detox gitu. Rasa fresh-fresh, rasa lemon, rasa mint gitu. Sedap lah. Tak boleh minum banyak. Nanti dan siapa makan ni tak tahu bila lagi. Tapi air dia cepat lah siapa. Baru je order. Dari 5 minit gitu. Mari dah. Lepas tu ni air apa? 65. Ni asam limau. Air asam boy, asam boy limau, asam boy tu. Gitulah. Ni 5 nipi hijau ni, 5 nipi. Lepas tu ada asam boy. So Cik B nak terang. Bismillahirrahmanirrahim.
Sedapnya ini. Boleh juga ni buat resepi mudah mes ya. Tahu dah ni. Resepi dia ni. Tapi rasa pahit dah sikit. Pahit. Sebab kulit kot. Ha ni. Guna limau nipis sahaja. Sedap. Okay, so makan ni sapa dah. So ni Cik B order butter prawn butter creamy. Sedap. Memang Cik B terasa ni sedap. So Cik B nak makan udang dia pula rasa mana. Lepas tu panas. Lepas tu ni siakap kensom. Siakap masuk kensom. So kita zooming dekat sikit. Ni siakap kensom 7 hias 100 gram. Tak tahulah besar ni ni berapa hias. Nanti Cik B update pula. Okey, dan ni ni adalah butter creamy. Butter creamy prawn. Okey. Okey, so Cik B makan dulu. Lepas tu Cik B akan review rasa dia lagu mana. Okey. Jom kita makan. So makan dia kensom, ikan siakap kensom dengan telur butter creamy saat ni memang sedap. Memang kalau mari sini tempat penginapan nak makan dia tempat restoran dia ni Laila Majnun ni memang A lah. Cik Biwi A ke? A lah, sebab comel tu sohado. Lepas tu makan dia pun sedap. Memang sedap lah makan, kena dengan selera Cik B lah. Lepas tu harga dia tidaklah mahal sangat, mana macam standard lah, standard harga kedai tom yum gitu. Standard lah makan ikan siakap 7 hias 1 gram dok. Gitu. Okay, so Cik B nak pergi bayar dah lepas ni. So nanti Cik B update lah harga dia lagu mana deh. So far makan sini sedap. Lepas tu servis dia tadi, mula-mula siapa tadi lambat dia nak mari atas order mula-mula. Tapi lepas dia mari ambil order tu sekejap aje. Tak siapa lah setengah je makan dia tu siapa semua lah boleh makan lah. Walaupun memang ramai sangat orang di sini. So ni nugget anak Cik B tak habis pula makan. So kita kena buku. Kena ni kita tak baik bazir. Kalau tak boleh nak makan dah pun buat klik. So kita boleh makan di perjalanan ni lah. Nak balik jauh ni siap buk 2 jam perjalanan ni. Tengok pula. Tak payahlah makan atas kereta apa. Okay. So Cik B nak pergi bayar dulu sebentar. So itu saja